Ya me mago. Oye, goblok. Round 1. Fight. Fly. Como está jugando lo mismo. Oru. Oh, enggak jadi red drag ya. Belum nyampe. Wih, cancel. Wih, kena gua. Oh, goblok. Aduh, di bawah. Blow attack. Kena perkat. Nice. Round 4. Fight. Aduh. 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 Final round. Aduh. Aduh. Oke lah. Oke, thank you ya. Udah masuk. Udah nemenin.